Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu kita kembali bersama dengan Cikgu Nora dalam kelas perniagaan tingkatan 4. Dan hari ini fokus kita ialah bab 3, penetapan visi, misi dan objektif perniagaan di bawah subtopik 3.6, kesan kepada perniagaan akibat kegagalan mencapai matlamat dan objektif perniagaan. Topik ini ada pada muka surat 147 sehingga muka surat 151 dalam buku teks dan diharapkan murid-murid telah bersedia untuk belajar. Jom masuk kelas. Okey, di bawah subtopik ini kita nak tengok apa kesan kepada perniagaan sekiranya sesebuah perniagaan itu gagal untuk mencapai matlamat dan objektif perniagaan. Seperti yang kita sedia maklum, dalam satu-satu perniagaan tidak semua matlamat dan objektif dalam perniagaan itu dapat dicapai. Kadangkala keadaan persekitaran dalaman ataupun persekitaran luaran perniagaan yang sentiasa berubah boleh mempengaruhi pencapaian matlamat dan objektif perniagaan. Kadang-kadang kita sesebuah perniagaan itu gagal kerana dipengaruhi oleh beberapa faktor, sama ada faktor dalaman ataupun faktor luaran perniagaan itu sendiri. Faktor dalaman perniagaan boleh menjadi satu halangan kepada mencapai matlamat perniagaan itu, ataupun faktor persekitaran luaran juga kadangkala boleh menjadi sekatan terhadap pencapaian matlamat objektif perniagaan. Murid-murid, ada 5 kesan kegagalan mencapai matlamat dan objektif perniagaan. Iaitu yang pertama, jualan perniagaan itu akan merosot. Yang kedua, perniagaan tidak akan mampu membayar kos perniagaan. Yang ketiga, gagal dalam persaingan. Yang keempat, imej perniagaan terjejas. Dan yang kelima, tidak mampu mengembangkan perniagaan. Kesan apabila sesebuah perniagaan itu dia gagal mencapai matlamat dan objektif perniagaan yang ditetapkan, inilah kesan yang akan dihadapi oleh sesebuah perniagaan itu. Lima-lima kesan ni murid-murid kena hafal ya, kerana subtopik ini sangat popular dalam peperiksaan. Okay? Jadi kita ingat balik, kesan sekiranya perniagaan itu gagal mencapai matlamat dan objektif perniagaan. Yang pertama, perniagaan itu jualannya akan merosot. Jualan merosot. Yang kedua, tidak mampu membayar kos perniagaan. Yang ketiga ialah gagal dalam persaingan. Yang keempat, imej perniagaan terjejas. Dan yang kelima, tidak mampu mengembangkan perniagaan. Kesan kepada perniagaan akibat kegagalan mencapai matlamat dan objektif perniagaan, yang pertama ialah jualan merosot. Hasil jualan merupakan sejumlah keuntungan perniagaan yang berperanan penting sebagai sumbangan modal dalam membiayai perkembangan sesebuah perniagaan. Seperti yang kita sedia maklum, dalam sesuatu perniagaan itu apabila kita dapat untung, kemudian untung itu mungkin kita akan masukkan semula ke dalam perniagaan kita sebagai modal untuk membiayai supaya perkembangan perniagaan kita dapat diteruskan. Okay. Jadi kegagalan mencapai sasaran jualan apabila sesebuah perniagaan itu gagal untuk mencapai sasaran jualan, ini boleh menjejaskan objektif dan matlamat perniagaan dalam memaksimumkan keuntungan. Bermaksud apabila sesebuah perniagaan itu gagal untuk mencapai sasaran jualan yang ditetapkan, maka ini boleh menjejaskan matlamat sesebuah perniagaan untuk mencapai keuntungan sebanyak yang mungkin. Keuntungan yang diperoleh perniagaan akan menjadi tanda aras kepada pihak yang berkepentingan dan perniagaan lain. Bermaksud, keuntungan dalam sesuatu perniagaan itu sangat penting kerana dia akan jadi kayu ukur kepada pihak yang ada kepentingan terhadap perniagaan tersebut, sama ada pemegang saham dalam perniagaan itu ataupun pelabur yang baru ingin membuat pelaburan dalam sesebuah perniagaan itu. Maka dia akan melihat kepada keuntungan yang ada dalam satu-satu perniagaan itu sebelum membuat pelaburan dalam perniagaan tersebut. Kesan yang kedua ialah tidak mampu membayar kos perniagaan. Seperti yang kita sedia maklum, sebuah operasi perniagaan itu perlu membayar pelbagai jenis kos yang terlibat dalam aktiviti perniagaan. Ada 2 jenis kos dalam perniagaan yang perlu dibayar, iaitu yang pertama ialah kos tetap dan juga kos berubah. Kos tetap ialah kos yang tidak dipengaruhi oleh kuantiti dalam sesuatu pengeluaran. Bermaksud berapa banyak sekalipun sesuatu keluaran dalam sebuah syarikat itu, kos tetap ini tetap sama. Kos yang ditanggung sama tanpa perlu mengikut jumlah
kuantiti pengeluaran. Bermaksud kalau satu syarikat tu dia mengeluarkan produk itu banyak ke ataupun sedikit, dia kos tetap adalah tetap sama jumlahnya. Contohnya kos bangunan, kita bayar sewa kedai, sama ada kedai kita berniaga ataupun pada waktu itu pengeluaran syarikat kita keluarannya tidak banyak ataupun sangat banyak, kos tetap, kos bayaran sewa itu tetap sama. Dia tidak bergantung kepada berapa banyak pengeluaran syarikat kita. Selain itu, insurans, pekerja dan juga kilang dan jentera. Manakala kos berubah pula ialah kos yang dipengaruhi oleh kuantiti dalam sesuatu keluaran. Kos yang ditanggung bergantung pada kuantiti produk yang dikeluarkan. Bermaksud kalau banyak produk yang dikeluarkan, maka banyaklah kos berubah ini. Kalau produk yang dikeluarkan itu adalah sedikit kuantitinya, maka kos berubah juga akan jadi sedikit. Apa dia contoh kos berubah? Kos berubah contohnya ialah bahan mentah, kos elektrik, kos air dan juga kos telefon. Seterusnya, kesan yang ketiga ialah gagal dalam persaingan. Seperti yang kita sedia maklum, setiap perniagaan dia akan menghadapi persaingan dalam pasaran. Kegagalan perniagaan mendapatkan keuntungan perniagaan akan menyebabkan perniagaan tersebut tidak mempunyai kedudukan kewangan yang kukuh. Perniagaan tidak dapat membina strategi dalam menghadapi persaingan pasaran. Murid-murid, ini ialah contoh soalan yang terdapat dalam buku teks. Soalannya, apakah kaedah yang dapat membantu usahawan untuk bangun semula selepas mengalami kegagalan? Jawapannya, perniagaan perlu menjalankan kajian secara teliti dan berterusan melalui aktiviti penyelidikan ataupun disebut R&D supaya dapat menghasilkan produk yang berkualiti. Bermaksud kalau perniagaan itu gagal, kemudian apa yang dia perlu buat supaya usahawan itu dapat bangkit semula daripada kegagalannya? Bermaksud perniagaan itu dia perlu buat kajian, buat penelitian supaya dia menghasilkan produk yang lebih berkualiti dan seterusnya dapat bersaing dalam pasaran. Seterusnya, kesan yang keempat ialah imej perniagaan terjejas. Kegagalan untuk mendapatkan keuntungan dalam perniagaan akan menyebabkan imej perniagaan pada mata pihak yang berkepentingan akan tercela. Maksudnya kalau pihak-pihak yang mungkin berkepentingan, maksudnya dia nak melabur dalam perniagaan itu, mungkin dia akan lihat keuntungan perniagaan tersebut. Maka apabila keuntungan perniagaan itu tidak mencapai sasaran yang diharapkan, maka ini akan memberi gambaran yang kurang baik terhadap sesebuah perniagaan. Kesannya sukar perniagaan itu untuk mendapatkan kerjasama daripada pihak yang berkepentingan dalam operasi perniagaan. Dan juga kesan yang kedua, pihak pembiaya seperti bank akan mengenakan syarat yang ketat untuk memberi kemudahan pinjaman kerana bimbang perniagaan tidak mampu membayar balik pinjaman. Kerana itulah pentingnya keuntungan, kerana dia akan memberikan gambaran ataupun imej yang baik kepada sesebuah perniagaan itu. Kalau macam kita pun, kita tengok sebuah perniagaan tu dia asyik untung saja, itu menunjukkan bahawa bagaimana pengurusan kewangan syarikat tu bagus kan, bagaimana pekerjanya dan gaya pengurusan syarikat itu juga menggambarkan pengurusan yang cekap. Kesan yang kelima iaitu tidak mampu mengembangkan perniagaan. Perniagaan yang gagal mendapat keuntungan akan mengalami kesukaran untuk mengembangkan perniagaan. Maksudnya kalau perniagaan tu dia gagal nak mendapatkan keuntungan, dia akan susah untuk kembangkan perniagaannya ke tahap yang seterusnya. Kerana apa? Sebab kita boleh tahu perniagaan itu dia berkembang atau tidak dengan dua cara. Satu, dia membuka cawangan dalam dan di luar negara, ataupun perniagaan itu dia tak buka cawangan tetapi dia membesarkan kapasiti operasi perniagaan sedia ada. Dia dah ada perniagaan, dia besarkan perniagaan itu. Itu menunjukkan bahawa ada berlaku perkembangan dalam perniagaan tersebut. Tetapi kalau perniagaan itu gagal untuk mencapai matlamat dan objektif perniagaan, dia dah gagal untuk mendapatkan keuntungan, maka dia juga tidak dapat membesarkan perniagaan tetapi juga akhirnya tidak mampu bertahan dalam industri. Akhirnya perniagaannya akan tutup. Murid-murid, akhir sekali kita kena tahu langkah penyelesaian yang boleh digunakan apabila gagal sesebuah perniagaan itu untuk mencapai matlamat dan objektif perniagaannya. Iaitu yang pertama, mengurangkan kos. Yang kedua, menurunkan harga produk.
Yang ketiga, mempelbagaikan barang dan perkhidmatan. Yang keempat, mengurangkan jumlah ataupun kadar pembayaran dividen kepada pemegang saham. Yang kelima, menggunakan kaedah ataupun teknologi baru dalam pengeluaran. Dan akhir sekali, menyemak semula matlamat perniagaan. Murid-murid, sekian dulu untuk pembelajaran kali ini. Terima kasih kerana telah sudi menonton video ini sehingga selesai. Semoga murid-murid mendapat manfaat daripada video ini. Teruskan usaha, selamat belajar. Jangan lupa buat latihan. Jumpa lagi pada pembelajaran akan datang.